Okay, ni punya rear stabilizer bar. Ni untuk model kereta Honda DC2 Type R tahun 98 nya. Honda DC2 Type R 98. Ni memang original made in Japan. Barang authentic punya. Rear stabilizer bar ni, stabilizer bar untuk belakang, dia tolong untuk elak dari, dia susahkan lah untuk daripada kereta rollover terbalik. So lagi stable, lagi selesa untuk orang drive. Dia improve handling. Korang boleh tengok dekat sini. Kalau tak puas tengok sini pun boleh main showroom. Datang showroom tengok sendiri. Tengok barang-barang lain pun boleh. Angkat lagi banyak barang lagi best. Ada lagi limited stock, limited edition. You beli, kasih angkat, kita kasih tolong pasang. Kita punya mekanik ada provide installation. Jangan risau. So you tinggal pilih, angkat saja barang sini, kedai daripada Japan semua barang. So go get it now. Buy now.